Okay guys, saya Hairul Azrin. Saya nak mengumumkan yang saya berhenti berlakon for good. Sebab saya dah buat semua benda lah. Wow. So, saya dah jadi seorang pelakon. Saya daripada stun. Okay. Saya dah jadi seorang pelakon filem. Saya doa saya jadi hero filem. Dan Allah makbulkan saya. Sekarang saya jadi action hero filem. Dan filem-filem saya Pascal membuat 40% orang jadi tentera. Dan filem Malbat ni lah filem yang insyaAllah terakhir. Filem terakhir saya sebagai anggota tentera, sebagai pelakon. Sekejap, ini betul ke? Tak melawak kan? Hanjang kan buat melawak benda-benda ni? Tak, ni cerita betul. Sebab saya rasa saya, Allah dah bagi saya macam-macam. Melainkan saya manusia yang tak reti bersyukur. Dan saya dah buat belakang tabir sebagai stuntman, extra, investor untuk filem-filem, director, producer. Semua benda saya dah lalui dan perjuangan saya, biarlah saya akhir dengan satu filem yang membanggakan saya. Oh. Albat Misi Batara. Benda ni record tau. Kita boleh edit balik kalau kau nak edit sebenarnya. Sebab benda ni, sebab tak nak keluar mana-mana lagi, aku cari era dia tau. Ya, yeah, betul. So, saya ambil. Tapi hang tak nyanyi pun lagi. Saya dah. Saya Mas Singa. Mas Singa. Saya ada single, Semerah Mawar Merah kat YouTube. Betul, pun saya dah buat sebagai penyanyi. Jadi, Hairul umumkan ni, yang beritahu nak berhenti berlakon. Maksudnya berhenti langsung terus dari dunia hiburan atau apa? Saya masih lagi aktif kat social media, TikTok, IG semua. Besara daripada cuma tak nak berlakon. Cuma saya tak berlakon, sibuk dengan kerja. Ada orang tak sempat tengok anak-anak ni membesar. Saya alhamdulillah mak saya masih ada. Macam saya pernah tengok Radin ni cerita juga ada kan, sorry Din. So saya buat kajian dan juga untuk diri saya, untuk family saya. Macam saya tak dapat tengok. Bila saya buat filem, saya perlukan 6 bulan. Saya buat badan seminggu 6 kali, pagi petang malam. Tahu-tahu anak saya dah besar. Tahu-tahu diorang dah pergi sekolah. Dan saya tak sempat nak buat benda tu semua. So saya dah dapat, saya dah cukup. Saya dah rasa dah rasa puas dengan apa yang saya buat. Dan Hanis juga setuju dengan keputusan. Ya, Hanis pun dah lama tak lakon. Dan kami akan fokus bisnes kami. Okay. Itu pengumuman tergempar. Ini macam breaking news. Ini tiga pagi era hari ini. Ini dah lama Hairul fikirkan. Ini sebelum awak berlakon dalam filem ni. Ya, sebab tu saya buat yang terbaik untuk semua filem action saya. Biarlah orang nampak. Biar dunia ataupun orang Malaysia hargai pengorbanan pelakon-pelakon kita. Macam mana kami susah senang, saya patah dan macam-macam. Betul. Untuk orang appreciate filem-filem kita. Dan sama juga untuk filem tentera, saya harap orang Malaysia bangga dengan tentera Malaysia. Itu je harapan saya. Kalau kata satu hari nanti saya dah tak ada. Ini